Assalamualaikum dan selamat kembali. Okay, kali ni dekat depan ni dia ada 5 botol stain remover daripada EcoShop. So kita ada juga bekas yang pokok ni, kita tak ada spray dia. So kali ni video ni kita nak buat berkaitan dengan cara kita nak buat racun ni lah, rumput lah, pokok ke kan. So yang mana tepi-tepi longkang ke kan, kita nak so hanya menggunakan stain remover daripada EcoShop ni. So sebelum ni kita ada try, so kita tunjuk video ni. So bila kita try tu, kita bertry sikit memang menjadi lah. So kali ni kita nak buat macam mana cara kita bancuh je lah. Okay, kita siram lagi. So banyak lagi kita nak buat sampai ke belakang rumah. Okay, so tanpa melengahkan masa, so ni saya dapatkan kat EcoShop je. So ni ada 5 botol. So tak boleh melengahkan masa, kita teruskan. Okay, first yang ni saya isi air lah, hampir penuh lah. So yang ni saya akan letak 2 botol lah dalam ni. Okay, so dah masukkan. So first air tu jangan letak penuh lah, sebab nanti sebab kita nak letak ni kan, dia pun dia macam berair kat sikit. So yang ni pun saya tersilap, dah tersilap tak air banyak. So supaya kita letak 1 botol, kita kacau dulu. Okay, lepas tu next kita siram lah kat mana kita nak tu kan. Kita ikat. Alright, kalau nampak yang ni, yang ni yang kita dah try semalam. So nampak kan, so nampak dia macam kuning-kuning kan. So nampaknya ni kita berjaya lah. Okay, so ni macam ni ada sikit, kita nak sambung lah. Ni kau nampak macam dia berbuih asid tu. Tadi kita beli satu, kita cuah sikit, memang dia tak ada bunyi macam ni sangat lah. So ni kita just ni je. Nampak ni, nampak dia macam berbuih asid ni. So mana ni cukup lah juga kat bawah kan. So kita letak mana-mana yang kita rasa nak bagi dia mati. Macam ni kan. Macam ni. Dalam ni lagi basah pun. Saya nampak macam basah. Okay, so kau boleh nampak di belakang ni, dia semua kita buat. Okay, belakang ni tak ni, okay, dia dah ni lah. Dia cepat naik lah.
Okay, kita dah siram hampir semua lah. So besok kita akan datang lagi lah. Kita tengok macam mana hasil dia kan. Alright. Okay. Okay, ini adalah result dia setelah 3 hari. Okay, ni adalah result dia setelah 3 hari. Okay, nampak. So ni kena buat lagi dah. Okay, ni bahagian belakang. Nampak lah kekuningan-kuningan tu kan. Ada yang mati, tepi-tepi ni mati. So nampak macam function lah menjadi. Okay, ni kita akan buat lagi dah nanti. So, alhamdulillah menjadi. Ini memang jadi ni buat lah. Belakang tu memang tak buat lagi.